Holding. Mana? Projek-projek family apa ni holding kau? Mega holding. Hmm. Projek kita, projek apa? Projek durian semua tu. Hmm. Dan ni pokok durian ni, tak lama lagi boleh durian. Dia ni, bunga dah jadi dah. Tengah masa. Tumbuh. Ini aku kata. Itu pokok kata banyak. Orang tak ada nak menari. Ada nak menari kita balik. Hmm. Eh? Kita. Hmm. Ni tu. Ha? Apa dia? Ni petan ni nak kena buat eh? Ha? Petan nak kena buat eh? Ha. Dia gagal. Mak jangan jauh mak. Ha, jangan jauh mak. Hmm. Dah lejuk pinu pi padang serai. Kalau ni apa? Kalau nak tegak ni boleh nampak. Kalau tegak buka noh. Noh. Ba pokok lebih. Tegak. Pokok lebih eh. Pokok lebih cepat sikit eh. Pokok berteh. Pokok berteh.